Something. Say something. Something. On the way back to KL. On the way back to KL. Yes, we are on our way back to Kuala Lumpur after 2 days in Port Dickson. Starting with the nomination for the Bagan Pondok Pinang. Bagan Pinang. Bagan Pinang by election. And just now we had a brainstorming. Yes, sir, we brainstormed. I still cannot forget the lalat that was in my bisu in the past year though. My god, this lalat, pakatan lalat. But I have to say, Port Dickson is very dirty lah. Penuh lah lalat, babe. Penuh lah lalat. Everywhere got lalat. Very dirty lah Port Dickson. It's supposed to be a tourist town. Why is a tourist town so bloody dirty and filthy? The Thais, they keep their tourist town very clean. Why can't we do it? So, I don't think PAS is going to be able to keep the town clean. Why? Because they'll be too busy praying. So, I think it's a Samad can. Why? Because he was formerly Menteri Besar. Why? Before dia tak buat? Before, why? Pasal dia tak serik lagi. Dia tak belajar kan? So, dia kalah. So, sekarang ni dia serik lah. Dia tahulah apa yang sepatutnya dia buat sebagai Menteri Besar. Dia tahu, tapi dia still macam belagak je. Tapi sekarang dia belagak je, pedih kan. Dia orang panggil Napoleon Complex. Orang panggil pedih selalu ni belagak. Maka dia ada Napoleon Complex. Tapi saya yakin dia, anda yakin dia menang? Ah, dia menang, dia menang ya. Dia menang dengan dia dengar dengan pilihan ataupun dengan wang? Dia menang dengan pilihan. Pasal askar kita, askar Melayu diraja di camp apa? Si Rusa tu Melayu diraja. Akan pangkah Biang dengan ketulusan hati ke atau dipaksa? Dengan ketulusan. Takut nak bagi statement ke apa? Memang. Tapi kita orang politik kan. Kita mesti tahu lah kan, sudah gambar kan. No problem lah. Macam makan. Pasal apa tau, saya ingin saya nak meng-revivekan lah UMNO.TV. Kan? Kau tak kenal ke? Habis mana nak letak TV3, RTM dan RTM1, RTM2? Habis kita bungkus kan lah. Kita bungkuskan diorang, kita habis demi OB band tu macam semalam itu kan. Saya telah cantik atas tu, babe. Boleh buat live Bond movie live. From Lukut. Live from Lukut. Live from Lukut. Bond. So that's the idea lah. That's the plan lah. That's a grand plan of where we're going. We're going to take over and revive UMNO.TV. And then we're going to do live Bond from Lukut. Bond from Lukut. Lukut TV will be the main porn channel in Malaysia. Dan kita akan buat banyak duit. MC buat saya anything kan? MC pakai filem. Nak kata apa lagi. Bukan dah tahu pasal digital camera kan. Pakai filem. Kodak. Percaya Mal? Itu? Percaya tu? Ya. Oh, thank God.